Sultan Terengganu Sultan Mizan Zainal Abidin berkenan berangkat memeriahkan Terengganu CFA International Kids Show yang berlangsung selama 2 hari bermula 20 Julai di Stadium Tertutup Kompleks Sukan Negeri Gombadak Kuala Nerus. Pengerusi Jawatan Kuasa Pelancongan, Kebudayaan dan Teknologi Maklumat Negeri, Arifin Rahman berkata, idea penganjuran pertandingan berkenaan dicetuskan sendiri oleh Sultan dan Sultanah Terengganu. Idea penganjuran ini telah dicetuskan sendiri oleh Kebawah Duli Yang Maha Mulia Sultan kita dan juga Duli Yang Maha Mulia Sultanah Nur Zahirah, Sultan dan Sultanah Terengganu. Kolaborasi kerajaan negeri melalui Jabatan Pelancongan Negeri dan Asian Abyssinian Cat Club dalam menjayakan pertunjukan ini bakal menonjolkan kucing-kucing yang sebagaimana yang kita tengok lah. Dan ada lagi yang unik sebenarnya. Ini kita tunjuk hak kira biasa dah ni. Sehingga saya tak berani nak pegang pun. Sebab tak biasa tengok. Kucing-kucing pedigree terbaik dan peternak kucing terbaik di rantau ini. Maksudnya bukan saja di Terengganu, Malaysia, bahkan ada di Thailand, Indonesia dan beberapa negara yang lain. Beliau berkata demikian pada sidang media sempena program tersebut di Stadium Tertutup Kompleks Sukan Negeri Gombadak.